Apa kata Ustaz Kazim, dia prank orang. Kemudian ada orang kata tu berlakon. Semalam keluar dalam Facebook gambar lengan jadi apa? Ketok puru tu berlakon. Ya, makeup artis. Dia makeupkan untuk saya scene saya kena sihir. Jadi sebenarnya itulah realiti sekarang pun yang berlaku pada saya sekarang ni pun itulah, tapi saya sembunyikan. Saya top up dengan makeup. Jadi hari ini saya ceritalah keadaan sakit saya sebab rasanya saya dah tak boleh lagi dah. Saya dah tak boleh lagi dah simpan benda tu. Ada orang tanya tadi, baik ke buat macam tu and posting? Takkan saya nak tunjuk benda aurat saya dalam Facebook saya. Benda tu jadi di sini, benda tu jadi tang sana, benda tu jadi, benda tu aib benda saya. Jadi saya nak ceritakan apa, kebetulan mereka buat di gambar saya, di lengan saya. Saya masuklah. Takkan saya nak tunjuk keadaan di perut saya, di paha saya. Nah, hanya orang yang dekat dengan saya lah tahu, anak-anak saya, isteri saya. Dia bukannya benda tu benda tipu dah, cuma saya sorok pada orang. Benda yang tak boleh disorok di muka. Jadi hak di muka ni penuh dengan top up semua. Sini top up. Jadi tuan-tuan yang ramai dekat boleh nampak. Sini top up, sini top up. Ini foundation, ini foundation, ini foundation, ini foundation. Dia jadi luka, kok suka dia. Sekejap lagi duduk saja dia keluar darah meleleh. Sekejap lagi dia jadi meleleh darah kok sini, darah kok sini, darah sini, darah sini. Satu badan. Jadi untuk pengetahuan Master Isaac Zulfakar tu, saya nak bagi kiah. Takkan saya nak tunjuk badan saya pada khalayak berjuta kan tengok. Cuma saya kata saya ada masalah. Selama ni saya sembunyikan penyakit saya. Tapi saya rasa saya tak boleh lah.